Saya kembali lagi kali ni untuk kongsi satu lagi resepi minuman bagi korang yang tengah buntu nak fikir-fikir nak hidangkan apa tetamu ramai datang nanti. Jangan risau, ini saya tunjukkan resepi baik punya. Untuk minuman Blackcurrant Lychee Cooler ni memang senang sangatlah korang nak buat. Macam yang korang nampak ni, ini je lah bahan-bahan yang korang perlukan. Semua ni korang boleh beli di pasar raya berdekatan dengan korang. Tapi jangan lupa untuk pilih bahan yang ada simbol HCS, lambang pilihan lebih sihat je tau. Sudah bersedia? Okey, kita mulakan. Kisarkan 6 biji lychee, jus limau, daun ketumbar dan juga ni bahan dia blackcurrant menggunakan pengisar. Dah selesai, tapiskan campuran ke dalam jug. Tuangkan air soda dalam jug dan kacaulah perlahan-lahan. Tambahkan ais dan tuang campuran tu ke dalam gelas. Kalau dah ada air mesti nak kunyah sikit kan? Hiaskan minuman dengan buah lychee. Nampak? Dah siap. Inilah dia minuman Blackcurrant Lychee Cooler yang menyegarkan lagi menyejukkan tekak kita. Bayangkan dah berapa rumah korang kunjung, minum Blackcurrant Lychee Cooler ni, terus tenang. Memang kenalah sangat kalau dipadankan dengan hidangan rendang. Sebab apa? Sebabnya bahan utama dalam juadah rendang ni ialah daging. Pada dasarnya orang barat selalu bila diorang makan juadah daging, diorang padankan dengan minuman wine merah. Tapi untuk kita-kita lah kan, kita akan gantikan wine merah ni dengan jus blackcurrant. Sebab perisa dari jus blackcurrant ni, dia akan tambah kenikmatan juadah rendang kita. Belum pernah try kan? Cubalah, mana korang tahu. Korang juga boleh amalkan minuman air putih dengan infusi buah-buahan segar untuk dihidangkan kepada para tetamu di samping minuman yang lain. Kita dah cukup manis, kurangkan okey?